Tahu tak gaji menteri korang berapa? Adakah anda tahu berapa banyak wang yang dibuat oleh menteri-menteri? Adakah anda hairan kenapa ada beberapa timbalan menteri gajinya lebih tinggi daripada gaji menteri? Mari kita semak bersama berapa pendapatan bulanan yang diperolehi oleh Perdana Menteri, menteri dan timbalan menteri di Malaysia. Perdana Menteri kita Haji Muhyiddin bin Haji Mohamad Yassin, gaji bulanan beliau adalah RM104,841.65. Jabatan Perdana Menteri untuk Ekonomi, Mustafa bin Mohamad. Gaji beliau adalah RM69,427. Timbalan Perdana Menteri atau Joseph Kurok. Gaji beliau adalah RM37,347. Jabatan Perdana Menteri untuk Tugas Khas Mohamad Rezwan bin Yusof. Gaji beliau adalah RM65,407. Timbalan Jabatan Perdana Menteri untuk Tugas Khas Mastura binti Tan Sri Datuk Mohamad Yazid. Gaji bulan beliau RM35,847. Jabatan Perdana Menteri untuk Parlimen dan Undang-Undang, Takiuddin bin Hassan. Gaji beliau RM62,412. Timbalan Jabatan Perdana Menteri untuk Parlimen dan Undang-Undang, Haji Syabuddin bin Yahaya. Gaji bulan bagi beliau adalah RM50,337. Jabatan Perdana Menteri untuk Hal Ehwal Agama, Dr. Haji Zulkifli Mohamad Al-Bakri. Gaji beliau RM56,221. Timbalan Jabatan Perdana Menteri, Haji Ahmad Marzuk bin Syari. Gaji beliau RM37,347. Jabatan Perdana Menteri untuk Hal Ehwal Sabah dan Sarawak, Dr. Mahimos Joniti Ongkili. Gaji beliau adalah RM41,578. Timbalan Jabatan Perdana Menteri untuk Hal Ehwal Sabah dan Sarawak, Hajah Hanifah Hajar Taib. Gaji bulanan beliau RM37,347. Menteri Kanan untuk Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Mohamed Azmin bin Ali. Gaji beliau RM69,186. Timbalan Menteri Kanan untuk Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Lim Ban Hong Kong. Gaji beliau RM34,347. Menteri Kewangan, Tengku Zafrul Tengku Abdul Aziz. Gaji bulanan beliau RM62,077. Timbalan Menteri Kewangan, Mohamad Shahar bin Abdullah. Gaji beliau RM46,547. Menteri Pertahanan, Ismail Sabri bin Yaakob. Gaji beliau RM40,122. Timbalan Menteri Pertahanan, Iqmal Hisham bin Abdul Aziz. Gaji beliau adalah RM71,681. Menteri Kerja Raya, Haji Fadilah bin Yusof. Gaji beliau RM58,463. Timbalan Menteri Kerja Raya, Edin Shazli bin Syed. Gaji beliau adalah RM37,347. Menteri Pendidikan, Dr. Mohamad Razzi bin Jidin. Gaji RM34,022. Timbalan Menteri Pendidikan 1, Muslimin bin Yahaya. Gaji beliau RM40,356. Timbalan Menteri Pendidikan 2, Dr. Mah Hang Soon. Gaji beliau RM51,543. Menteri Pengangkutan, Dr. Wee Ka Siong. Gaji beliau RM65,236. Timbalan Menteri Pengangkutan, Haji Hasbi bin Habibullah. Gaji beliau RM36,262. Menteri Pengajian Tinggi, Dr. Noraini binti Ahmad.
Gaji beliau RM55,227. Timbalan Menteri Pengajian Tinggi Mansur bin Osman. Gaji beliau RM51,675. Menteri Kesihatan Dr. Adham Baba. Gaji beliau RM57,845. Timbalan Menteri Kesihatan Dr. Nur Azmi. Gaji beliau RM45,347. Menteri Alam Sekitar dan Air Tuan Ibrahim bin Tuan Nguyen. Gaji beliau RM57,227. Timbalan Menteri Alam Sekitar dan Air Dr. Ahmad Masrizal Muhammad. Gaji bulanan beliau RM32,347. Menteri Wilayah Persekutuan Haji Anwar bin Musa. Gaji beliau RM55,227. Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Santara Kumar Ramanaidu. Gaji beliau RM56,347. Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi Dr. Muhammad Khairuddin bin Aman Razali. Gaji beliau RM71,505. Timbalan Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi 1 Willy Mongin. Gaji beliau RM38,097. Timbalan Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi 2 Dr. Wijek Singh. Gaji beliau RM41,422. Menteri Sumber Manusia Saravanan Murugan. Gaji bulanan beliau adalah RM143,628. Timbalan Menteri Sumber Manusia Haji Awang bin Hashim. Gaji beliau adalah RM37,347. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Rina binti Mohd Harun. Gaji beliau RM34,004. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Hajah Siti Zailah binti Mohd Yusof. Gaji beliau RM41,218. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Dr. Ronald Kiandi. Gaji beliau RM59,972. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan 1 Haji Ahmad bin Hamzah. Gaji beliau RM36,262. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan 2 Haji C. Abdullah bin Matnawi. Gaji beliau RM51,458. Menteri Dalam Negeri Hamzah bin Zainuddin. Gaji beliau RM55,227. Timbalan Menteri Dalam Negeri 1 Dr. Haji Ismail bin Haji Mohamed Saih. Gaji beliau RM68,347. Timbalan Menteri Dalam Negeri 2 Jonathan bin Yassin. Gaji beliau RM37,347. Menteri Komunikasi dan Multimedia Saifuddin bin Abdullah. Gaji beliau RM52,504. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Zahidi bin Zainul Abidin. Gaji beliau tiada rekod. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Hajah Zuraida binti Kamardin. Gaji beliau RM51,236. Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Dr. Haji Ismail bin Haji Abdullah Muttalib. Gaji beliau RM41,796. Menteri Belia dan Sukan Rizal Merican bin Naina Merican. Gaji beliau RM59,561. Timbalan Deputi Minister Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal. Gaji beliau RM32,347.
Menteri Pembangunan Luar Bandar, Dr. Haji Abdul Latif bin Ahmad. Gaji beliau RM55,147. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 1, Abdul Rahman bin Muhammad. Gaji beliau RM36,475. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 2, Henry Sam Agong. Gaji beliau RM21,847. Menteri Tenaga dan Sumber Semula Jadi, Dr. Syamsul Anwar bin Haji Nasarah. Gaji beliau RM58,070. Timbalan Menteri Tenaga dan Sumber Semula Jadi, Ali Kit of Biju. Gaji beliau RM58,762. Menteri Luar Negara, Ishamuddin bin Tun Hussein. Gaji beliau RM51,113. Timbalan Menteri Luar Negara, Haji Kamarudin bin Jaafar. Gaji beliau RM44,873. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Khairi Jamaluddin Abu Bakar. Gaji beliau RM61,188. Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Haji Ahmad Amzat bin Mohamed dan Hashim. Gaji beliau RM61,779. Menteri Perpaduan Negara, Alimah binti Mohamed Sadiq. Gaji beliau RM68,712. Timbalan Menteri Perpaduan Negara, Ti Lian Kier. Gaji beliau RM74,547. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Alexander Nantelinggi. Gaji beliau RM43,637. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Haji Rasul bin Wahid. Gaji beliau RM48,599. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Haji Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar. Gaji beliau RM42,907. Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Hajah M.A.S. Ermiati binti Haji Samsudin. Gaji beliau RM41,681. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Hajah Nenci binti Haji Syukri. Gaji beliau RM79,347. Timbalan Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan, Jeffrey G. Kitingan. Gaji beliau tiada rekod.